Okay, hi guys. So kita masuk topik next topic ya, which is integration of trigonometric functions. Okay, so untuk trigo kita pun akan sama jugalah, kita akan tengok dia punya differentiation and then kita tengok dia punya inverse, which is dia punya integration lah. Maksudnya diorang kan inverse of each other. Okay, so pertama sekali kita kena note that sine, contohnya bila kita nak differentiate sine, kita akan dapat cos. Jadi kalau kita integrate cos akan dapat sine. Tapi ingat bila integration mesti ada plus c kat belakang sebab dia adalah family of integration. And then sama juga bila you ada cos, differentiate cos, you akan dapat negative sine. Jadi kalau you integrate sine, you akan dapat negative cos. Okay, kat sini dia terbalik. Kalau yang differentiation, yang differentiate cos dapat negative sign. So yang ni integrate sign dapat negative cos. And then u plus c. And then you ingat juga kalau you differentiate tangent, you akan dapat secant square. So kalau you integrate secant square, then you akan dapat tangent. Okay, so secara generalnya, ini adalah term x. And then so kita akan tengok bila you ada term ax. Okay, maksudnya dia beranak dekat situ kan, x tu ada term lain which is a. Contohnya a ni adalah constant lah. Okay, so kalau you ada cos ax, bila you integrate, you akan dapat sin. Macam tadi kan, integrate cos, this one, sorry, integrate cos, you akan dapat sin. So sama juga, integrate cos, you akan dapat sin. Cuma memandangkan dia adalah term ax, you mesti dapat sin ax tapi bahagi dengan a, which is you bahagi dengan integration, dengan derivative bagi term ax ni. So derivative bagi ax adalah a. So and then you kena plus c kat belakang. So sama juga kalau you ada sin ax, bila you integrate dapat negative cos ax bahagi dengan a plus c, which means a ni adalah derivative kepada ax yang kat sini. And then sama juga if you integrate secant square ax, you akan dapat tangent ax over a plus c. And then you kena take note juga, kadang-kadang bila you nak integrate, katalah you sekarang ni you nampak kat sini ada macam 3 je, ada integrate cos, sin dengan secant, secant square. So what if kalau you ada secant, what if kalau you ada tangent, what if kalau you ada sin square, cos square apa semua tu kan. So kadang-kadang you kena take note juga, kadang-kadang dia punya apa properties of trigonometry lah. Kalau kata you ada secant, you tukar dulu dia menjadi 1 over cos, then you boleh lah integrate nanti. So sama juga kalau you ada tangent, you tukar dulu dalam bentuk sin x over cos x. And then kalau kata contoh you ada dalam bentuk sin square x plus cos square x, so ini adalah sebenarnya satu. So instead of you nak integrate satu-satu sin square, cos square ni, tengok dulu dapat tak bentuk ini. So maksudnya kadang-kadang kalau kata you susah nak integrate, you tengok dulu boleh tukar tak dia dalam term lain. Kalau boleh tukar, you tukar dulu. Kalau tak boleh tukar, barulah you akan start integrate. Okay, so sama juga tadi kita tengok ada cos ax kan. So dalam kes ni kalau you ada cos ax plus b pun sama juga, you akan dapat, bila you integrate cos ax plus b, you akan dapat sin ax plus b over a. Kenapa over a je tak ada b? Sebab b kan constant, tak ada term x. Kalau you differentiate ax plus b, you akan dapat a. Jadi memang bawah ni adalah derivative kepada this term. So and then you kena plus c. So sama juga integrate sin ax plus b, you akan dapat negative cos ax plus b bahagi a, which is derivative kepada this one, and then plus c. So sama juga secant square x, secant square ax plus b, bila you integrate, you akan dapat tangent ax plus b bahagi dengan a, which is derivative bagi ax plus b sebab b adalah constant, tak ada term x kat situ, plus dengan c. Okay. Selain tu juga macam kalau contoh you nampak sin square atau sin power lah, power n contoh kan, sin power n x ataupun cos power n x, di mana kalau n ni adalah even integer, contoh 2 contohnya kan, so you boleh guna double angle formula untuk solve problem ni. Contohnya you ada cos square, contoh cos square ax ataupun sin square ax. So kalau you nak integrate both of this one, you kena guna double angle formula. Sebab dalam double angle formula, you tengok dekat sini ni, double angle formula, ingat lagi, dalam double angle formula, kalau you ada cos 2ax, dia sama dengan 1 minus 2 sin square ax. So kalau kata ax ni, it can be ni lah. Kalau kata contoh a tu adalah 1, so you anggap
cos x, cos 2x je lah eh. So kalau kata A ni dia boleh jadi double lah. Maksudnya contoh kalau you nampak cos 4x, dia akan jadi double lah. Nanti I tunjuk dekat you contoh. So ini kalau you ada cos 2ax, you akan dapat 1 minus 2 sin square ax. Jadi kalau you nak sin square x tadi kan, you nak integrate sin square x, so you jadikanlah sin square x ni sebagai subject. So you akan dapat 1 over 2 1 minus cos 2x. Jadi yang in terms of yang term sin square ax tadi, you tukar kepada term this one. Then you akan, instead of you integrate this one, you sebenarnya akan integrate ini. Tapi dia adalah benda yang sama, cuma you tukar bentuk dia sahaja so that you senanglah integrate later. So sama juga untuk cos square x pun sama. You tengok lagi dalam double angle formula mana yang ada cos square x, which is the second one. So ini pun sama, you jadikan cos square ax tu sebagai subject, you akan dapat ini. So this one you akan ganti dekat sini dan baru you integrate. And then kalau kata ada juga kadang-kadang kalau you nampak bentuk sin tu, contohnya lah sin 2ax kan, so sin 2ax tu sama juga dengan 2 sin ax cos ax. Contohnya kalau kata sebenarnya kalau you jumpa ini, kalau jumpa belah kanan ni, you boleh tukar jadi belah kiri, macam tu lah. So maksudnya tengoklah dalam trigonometri ni, dia lebih kepada you banyak boleh tukar ikut dia punya formula trigo. Maksudnya term trigo tu dia kadang-kadang boleh bertukar, depends on dia punya term. Kalau you tak boleh direct integrate lah. Okay, contoh yang I cakap, I nak bagi contoh tadi tu, yang double angle formula kan, kat sini I cakap dia adalah cos 2ax kan. So kalau you tengok contoh yang pertama tadi ni, ni sin square x sahaja kan. Contohnya kat sini kalau kata sin square x sahaja, so 1 minus cos 2x je lah. What if kalau kata dia nak suruh you integrate sin square 4x contoh. So sin square 4x ni 4 ke? I buat 2 lah. Okay, sorry, I buat 2 dulu. So what if dia nak suruh you integrate sin square 2x. So daripada sini you pun ambil, tengok contoh double angle formula, integrate this one, berapa dapat kan. So dalam double angle formula, from double angle formula, okay, you ada cos 2ax sama dengan 1 minus 2 sin square ax. Jadi sekarang yang nampak AU adalah berapa? 2 kan, sebab dia adalah apa ni, instead of x sahaja, AU adalah 2. So jadi sin square 2x. So you boleh tukarlah A tu sebagai 2, you dapat cos 2 darab 2 4x sama dengan 1 minus 2 sin square 2x. Jadi you jadikan sin square 2x sebagai subjek, you dapat dia punya belakang dia adalah 1 minus cos 4x. Ini saya kan subjek. Yes, okay. So ini yang dapat. So this one you akan dapat integrate like this lah, 1 over 2. Then you akan dapat 1 minus cos 4x dx. Then you boleh integrate. Okay. So maksudnya kenapa kat sini dia ada A ni, sebab kadang-kadang you bukannya dapat term sin square x sahaja, kadang-kadang you dapat sin square 2x, sekarang dapat sin square 4x. So maknanya you kena tahu apa you punya A tu, so that barulah bila you tukar dalam bentuk double angle formula, you tak jadi salah lah. Okay. Okay, so kita tengok example pertama. Okay, example pertama ni ada 3 benda. Okay, so yang pertama kalau you ada integrate 3x square plus cos x. Okay, so bila integrate this one sama je, 3 bawa keluar ke depan, then x kuasa 2 tu jadi x kuasa 3 tambah 1 bahagi 3, dan you boleh cancel. And then integrate, you asingkanlah, integrate cos x dapat sin x plus dengan c, jangan lupa. Okay, and then this one, yang second one, you ada 2 over x kuasa 3 tambah dengan 3 sin 4x. So kat sini you asingkan this one dengan ini. Okay, so you integrate dulu yang first, 2 bawa keluar, so you ada 1 over x kuasa 3. So you bawa naik atas, so jadi negatif lah. So this one when you integrate, you plus 1, you dapat negative 2. Then you bahagi dengan dia punya negative 2 lah. So this one boleh cancel kan. And then yang bahagian belakang, you nak integrate 3 sin 4x. 3 bawa keluar dulu, and then you integrate sin 4x. So ini adalah sin ax kan. So bila you integrate sin 4x, you akan dapat negative cos 4x bahagi dengan 4. Jangan lupa eh, so you kena bahagi dengan derivative bagi this term ax ni. So you akan dapat bahagi a lah.
then plus dengan C. So bila you simplify, this one dah cancel. Then simplify everything, this one bawa turun bawah. So you dapat negative 1 over x square minus 3 over 4 cos 4x plus C. Jangan lupa plus C. Okay, so seterusnya ada E kuasa 2x tolak dengan secant square darab 2x plus pi dx. Okay, so kat sini pi kita adalah constant. Okay, so sama juga you kena asingkan dulu. So you integrate satu-satu lah, integrate exponential and then baru integrate bahagian terigu. So integrate E kuasa 2x, you akan dapat E kuasa 2x bahagi 2. Sebab ini, sebab apa, ini adalah E kuasa AX. So you akan dapat E kuasa AX bahagi dengan A, which is derivative kepada this one. So bila integrate secant square, you akan dapat tangent. So you dapat tangent term ini juga, then you bahagi dengan derivative bagi this one, which is 2 lah. Sebab 2 je yang ada, term x pi tu is a constant macam biasa. Dan jangan lupa plus dengan C. Right, now kita tengok examples 2. Okay, so yang pertama kita ada 1 plus cos kuasa 3x bahagi cos square x dx. So yang kat sini jangan pening-pening, you nampak ada plus ada plus sign dekat sini. Saya dah kata kalau integration dia bentuk tambah ke tolak ke apa semua, you kena asingkan dulu. Okay, so sekarang ini you boleh bahagi pecah dua lah. You akan boleh dapat integrate 1 over cos square x dengan integrate cos cube x bahagi cos square x. So kat sini you akan dapat 1 over cos square x. Ini you dapat cancel out, you dapat 1, you dapat cos x. Okay, 1 over cos square x tu, you pun dah confused. Alamak, macam mana nak integrate 1 over cos square x? Jangan lupa, menggunakan terigu punya basic properties kan. 1 over cos tu sama dengan apa? Dia sama dengan secant. Sama juga kalau 1 over sin tu sama dengan apa? Dia sama dengan cosecant kan. So maksudnya kat sini, you boleh integrate secant lah, secant square x. Then integrate secant square x, you dapat tangent x. And then tadi, yang tadi you dah cancel tadi, yang belakang tinggal cos x. So bila you integrate dapat sin x, and then you dapat plus dengan C, jangan tinggal. Okay, so nombor 2, kita tengok, kita ada sin 2x plus cos 3x minus secant square 4x. So ini pun sama, asingkan tiga-tiga benda ni. So pertama, integrate sin 2x dapat negative cos 2x bahagi 2. And then integrate pula cos 3x. Bila you integrate dapat sin 3x bahagi 3. Then the last one you dapat integrate secant square 4x. Okay, so sekarang you akan dapat tangent 4x tapi bahagi dengan 4. Sebab 4 ni adalah derivative kepada this one. And then plus dengan C. Senang kan? Okay, so kita tengok yang ketiga pula. Kita ada sin 2x over cos x. So dalam kat sini bila dia ada nampak double kat sini. Kalau dia nampak bentuk macam ni kan, bukan kata you tak boleh nak terus solve. Tapi bila you nampak bentuk double, sebab dia ada something kat sini. So kita nak cuba tukar this term supaya kita boleh cancel. So that, sebab kalau you buat macam ni je, sebenarnya you kena guna teknik integration yang lain. So kalau dia biasa punya, you boleh just tukar term ni menjadi term lain supaya nanti kita boleh cancel. Boleh, you boleh simplify this equation. Okay, so menggunakan double angle formula, you tahu sin 2x sama dengan 2 sin x cos x. So ini yang tadi saya cakap, you boleh guna. Ini boleh tukar yang ni, ataupun kalau you jumpa bentuk ni, boleh tukar bentuk ni. It depends on how dia punya question to appear. Okay, so kalau sin 2x cos x tadi, kalau sin 2x boleh tukar menjadi 2 sin x cos x, so this one you boleh cancel. So you bertinggal nak integrate 2 sin x sahaja. So you dapat integrate sin, dapat negative kan. So dapat negative cos x. So you dapat negative cos x, negative 2 cos x plus C. So ini je jawapan dia. And last kali kita ada contohnya, you nak integrate cos square x. So kat sini, you pun sama juga guna double angle formula. Double angle formula ni, dia ada tiga. Dia ada dua ke tiga, saya tak ingat. So antara dalam double angle formula ni adalah macam tadi you nak tukar sin square. So you akan ambil double angle yang ada sin square. So kalau yang ni you nak tukar cos square, so you kena dah cari, pilih double angle yang ada term, yang ada term cos square. So kat sini you ada cos 2x sama dengan 2 cos square x minus 1. So kat sini jadikan cos square x sebagai subjek, so you dapat this one, dia punya term. So instead of you integrate this one, you akan integrate ini. So ini tadi you dah tukar menjadi 1 over 2 integrate 1 plus cos 2x. So 1 over 2 constant tinggal dulu kat luar. So integrate 1 dapat x, integrate cos 2x dapat sin 2x bahagi 2, then plus dengan C. So sama ada you nak kembangkan atau nak tinggal macam ni pun tak apa, okay je. Okay,
So kadang-kadang macam you agak macam nak tahu macam mana nak which bila mana nak guna double angle, bila mana tak nak guna double angle. It depends on dia punya equation sebenarnya. Kalau macam case ni, seeloknya you memang directly tukar double angle. Tapi kalau dalam case ini, walaupun ada double angle, tapi sebab ada cos x kat bawah, takkan you nak directly ni cos nak bawa keluar dan you integrate this one kan? Tak boleh, sebab ini ada term x, dia bukan constant. That's why kita rewrite ini dalam bentuk ini, so that kita boleh cancel out. Okay, so it depends on the equation.